Kerajaan Terengganu bakal merintis usaha menyediakan klinik bergerak bagi menyediakan pemeriksaan rawatan secara percuma kepada penduduk kawasan luar bandar termasuk perkampungan orang asli tidak lama lagi. Kemudahan perubatan yang dianggarkan bernilai RM400,000 itu akan dilaksanakan melalui Hospital Pakar Kuala Terengganu KTS. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, klinik bergerak itu satu tanggungjawab sosial korporat KTS yang dimiliki anak syarikat kerajaan negeri TDM Berhad. Ia bagi menjaga kebajikan dan kesihatan rakyat yang kurang berkemampuan terutama di kawasan pedalaman dan luar bandar sekaligus mengelak daripada mendapat serangan penyakit berbahaya. Pihak berkaitan akan meneliti kos dan kesesuaian melaksanakan konsep ini bagi memberi tumpuan kepada masyarakat di luar bandar agar pendedahan dan perlindungan awal dapat diberikan melalui pemeriksaan kesihatan secara percuma. Dia dari segi aspek kesihatan ini, dia asasnya dia mesti kepada kebersihan. Jadi kita kena belum, sebab tu kita kena tak boleh ambil mudah. Sebab ini juga melibatkan nyawa. Jadi kita kena pastikan bila kita beli itu nanti dan digunakan itu, dia tak akan timbul implikasi lain. Jadi bila kita buat itu, kita pastikan bank ini mesti ataupun kenderaan ini mesti memastikan dia tidak terdedah dengan apa ni, dengan kuman-kuman dan sebagainya. Beliau berkata demikian selepas melancarkan Hari Jururawat Sedunia peringkat negeri di Hotel Primula Kuala Terengganu. Beliau berharap inisiatif itu dapat dilaksanakan serentak dengan pembukaan KTS baru di Batu Buruk yang kini masih menunggu status kelulusan Kementerian Kesihatan sebelum beroperasi. Tambah beliau, KTS yang sepatutnya dibuka Oktober tahun lalu tertangguh kerana gagal mematuhi piawaian ditetapkan Kementerian Kesihatan.